Hai murid-murid, jom kita mulakan pelajaran kita pada hari ini. Unit 19, tema 7, pertanian dan penternakan. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah cikgu berharap murid-murid dapat memahami, mengenal pasti dan menggunakan ayat perintah. Sekarang, murid-murid boleh buka buku teks jilid 2 muka surat 48. Apakah yang dimaksudkan dengan ayat perintah? Ayat perintah ialah ayat yang diucapkan dengan tujuan memberikan arahan, larangan, ajakan atau menyampaikan permintaan. Mari kita baca dialog ini bersama-sama dan lengkapkan dengan ayat perintah. Tajuk, harumnya daun kesum. Ayah, Hasan, tolong ambil botol plastik yang dipotong itu. Hasan, baiklah ayah, saya akan mengambil botol plastik itu. Ayah, sila masukkan tanah ke dalam botol itu. Jadi murid-murid, tulisan yang berwarna hijau ini adalah ayat perintah. Hasan, baiklah ayah, botol itu akan ditanam pokok apa? Ayah, harap kamu dapat menanam pokok kesum di dalam botol itu. Hasan, baiklah ayah, selepas itu apakah yang perlu saya buat? Ayah, tolong siram. Jadi murid-murid hendaklah lengkapkan dengan ayat perintah. Ayah, tolong siram pokok kesum itu berdasarkan gambar yang diberikan. Hasan, saya akan menyiram pokok kesum itu setiap petang. Ayah, ayat perintah di sini ialah harap kamu petik daun kesum itu. Jadi jawapan adalah berdasarkan gambar. Dan gambar terakhir, baiklah ayah, saya akan memetik daun kesum itu. Jadi ayat perintah ayah Hasan di sini ialah tolong berikan daun kesum itu kepada jiran kita. Hasan, baiklah ayah, saya akan memberikan daun kesum itu kepada jiran. Ya, murid-murid, sekarang cikgu hendak kamu buat latihan di dalam buku aktiviti jilid 2, muka surat 51 dan 52. Sekarang mari kita buat latihan ini bersama-sama. Muka surat 51, tajuk Mari Tanam Pokok Kari. Arahan, padankan gambar dengan ayat perintah yang sesuai, kemudian bina ayat. Jadi murid-murid perlulah padankan gambar dengan ayat perintah yang sesuai. Gambar nombor 1, ayat perintahnya ialah harap kamu bersihkan kawasan itu. Gambar nombor 2 pula, tolong tanam pokok kari itu. Gambar yang ketiga, ayat perintah ialah sila bubuh baja pada pokok kari itu. Jadi murid-murid padankan gambar dengan ayat perintah yang telah dibina tadi. Gambar yang keempat, dengan petik daun kari itu. Baiklah, sekarang latihan muka surat 52 pula, arahan bina ayat perintah berpandukan gambar. Tajuk, daun kari, zatkan, masakkan. Mari kita baca dialog dan lengkapkan dengan ayat perintah yang betul. Ayat perintah yang diberikan bagi gambar nombor 1 ialah tolong. Jadi ayatnya, Puan, tolong bungkuskan daun kari itu. Baiklah Puan, saya akan membungkus daun kari itu. Gambar yang kedua, kata perintah yang diberikan di sini ialah jangan. Jadi ayatnya, Liana, jangan hiris daun kari itu kecil-kecil. Baiklah emak, saya tidak akan menghiris daun kari ini kecil-kecil. Gambar yang ketiga pula, kata yang diberikan ialah harap. Jadi ayat perintah ialah, Liana, harap kamu merasa kari ayam itu. Wah, sedap kari ayam ini.
Selamat menjawab, selamat belajar. Terima kasih semua.